ini akan ditandatangani oleh Yang Amat Bahagia Tun Dr. Mahathir Mohamad, Pengerusi PPBM, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Presiden Keadilan, Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin, Presiden PPBM, Yang Berhormat Tan Kok Wai, Pemangku Pengerusi DAP, Yang Berbahagia Tuan Haji Muhammad Sabu, Presiden UMNO. Mana? Saya turun pangkat dia. 13 Julai 2017. Okey. Yang Berbahagia Tuan Haji Muhammad Sabu, Presiden UMNO. Mana? Saya turun pangkat dia. 13 Julai 2017. Okey.